Bayon. Go take gear. Oi, buat cetan se, buat cetan ane. Nu ya, sebas ro. Sebas gong ke. Ikan ke belum kena. Lata se. Gong apa nyam jong kena. Dolma buru ba. Ke hole bagi. Dolma to bagi. Ne lare sama. Nu itu. दिन भर पर आयुब बेड़ा दाका जमी स्कूल चलावे चौतीस किलोमीटर देखो दाम दाम मोड़ खान।